Ôi mình số cắt, ăn chị, ôi. Ôi mình số cắt. Oh, maja kuyang sini maja. Jepirang. Ibu, nak tukang ini tahu nak tuk matang tuk mangsa cengak. Ini dah. Tak lapa. Tak tuk. Guys, sini nak tuk mati ha guys. Oh, nak tuk mati ha sini. Guys, nak tuk cukup kata nak kata tuk tak lama nak cem, wah ni buat buat, masa kau keberangan nak tuk nak cengjian ni buat, nak kata tuk tak lama kau cukup kata, mutem kepahat cuma bayar nak tuk ada, kuatkan asun, tak oh masa kuat nak minjau, macam mana macam mana. Masa guna cangje ya. Kakak mantap. Ah, macam apa dalam mantap? Yerang ni support kan ini sehingga nak tuk mandi ngah. Nak tukar mahu saya muka halak kaya ya muka penjuk. Saya nak tukar mian yang mana yang cem dah dia. Muka penjuk muka tak pule. Ayoh. Cai. Nak tukar cem nak tukar saya nak tukar mana yang cem boh.